Dia dah tinggal. Duduk lah kat ladang tesing sorang-sorang. Eh, hey, tunggu! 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 Kalau dia nak jemputa cakap. Cakap apa nama ni? Pi ladang teh. Pi ladang teh. RM100 saja itu cabaran kami selama 2 hari kami berada di sini. Okay, bye-bye, adik. Bye-bye. Okay, I don't mind lah. Bye-bye. Kami yang pink, jangan sedih. Wanna jadi nak gue beji. Nombor itu kalau mau beji. Susun yang kadekan beji. Kugung mama never fact check. Lilo pink, kau tegi. Mermanan, murgogi. Jom toke, nan toxic. You hoke, I'm foxy. Tuhan singkake. Hanam nan dicaram. Cakan cagi muta. Kak strawberry buat apa ni? Niaga lah dia oi. Niaga strawberry? Oi. Niaga berapa ni? Akak beli berapa? Niaga balik berapa? Niaga Juli RM10. Jual RM50. Untung RM40 biar buat apa amat. Eh amat. Mana ada orang nak beli strawberry RM50? Ada. Ada dek nono. Niaga juga sayur ni beli. Ini kalau masak ni tak hantar kat kita. Strawberry pun beli. Bukan masam kau.